fokus video kali ini berkenaan candle breakout, terutama yang ada tanda candle warna hijau dan juga candle yang ada titik hijau. Dalam memilih chart, walaupun kita menggunakan, macam saya gunakan trend cycle ni, tak semestinya apa yang kita buat tu menjadi. Itu memang lumrah dalam trading. Tak ada siapa pun kata kalau beli hari ni confirm dia nak naik, confirm dia naik, ataupun beli sekarang confirm dia akan sampai target. Kalau kata daily intraday tu mungkin juga boleh kita buat target 2 sen, 3 sen dalam satu hari tu boleh. Tapi kalau kata nak yakin besok dia confirm naik, tak mungkin boleh, kecuali kalau dia memang beramai-ramai lah, berjemaah menaikkan, okey lah. Sebelum saya nak fokus pergi kepada breakout, dalam pemilihan chart, macam saya dah buat moving average ni, antara signal yang kita akan dapat, of course lah breakout. Breakout ni macam saya terangkan adalah breakout 5 hari. So antara breakout yang mana bagi saya lah yang lebih sesuai untuk kita fokus ketika breakout ni muncul di atas line purple ni, line purple. Itu yang lebih baik berbanding kalau kadang-kadang kita akan jumpa contohlah macam ni. Tak ada pula sekejap. Kita jumpa dia lebih bawah. Mana contoh ni. Walaupun orang kata di bawah beli lagi baik kan. Tapi bagi saya fokus kalau kata harga semua dah berada ataupun berada di atas purple line lebih baik. Jadi kita dah filter dalam banyak chart tu, cari yang betul-betul di atas purple line. Dia dah purple tu seolah-olah kita nampak dia dah jadi terima kasih. Dia dah menjadi orang kata sokongan. Sebab kalau kita tengok mana-mana chart pun, kalau betul-betul dia trending, purple ni akan jadi sokongan trend sepanjang dia naik, dan dia akan jadi resistance sepanjang dia menurun. Kalau kita dah faham pasal yang itu, sebab sebab tu saya kata fokus terus pada chart yang berada di atas purple line. Untuk yang moving average 200 ni nak padam pun boleh. Buat sementara boleh padam dulu. Jadi fokus macam ni. Sebab tu kadang-kadang tengok saya punya chart, saya padam yang 200 tu, saya tinggalkan yang macam ni je. Cuma ada ketikanya 200 tu sesuai pakai kalau chart tu menurun. Menurun, kadang-kadang saya nak cari jugalah. Saya pun gatal-gatal juga nak cari konon-konon nak beli bawah lah kan. Walaupun saya beli kat sini, sampai sini dah jual lah, lepas tu dah tak beli. Kalau betul kita nak filter, sebab kita ada 1000 chart, ada macam-macam chart dalam market, fokus pada yang harga sudah berada di atas purple line, dan kalau boleh kita nampak trending lah. Kalau tak pakai ni pun kita akan nampak yang dia dah start buat high low, high low, high low, high low, high low kan. Sekali dia buat high, kita tunggu low. Dia buat high, kita tunggu low. Cakap senang lah, benda dah jadi. Tapi cuba. InsyaAllah benda tu dia akan berulang-ulang. Okey, tamat yang bahagian ni. Okey, fokus sekarang pada candle yang hijau. Kita dah tahu hijau ni yang saya buat. Untuk yang breakout ni ada tulisan B. Dia akan muncul kalau dia break 5 candle ke belakang. Tak kisahlah apa time frame pun. Daily, weekly ke, monthly ke, 30 minit ke, 5 minit ke. As long dia breakout 5, dia akan muncul. Tetapi saya ada syarat juga dengan volume dia. Berapa tinggi volume, berapa ke semua tu tak apalah. Yang itu biar saya sajalah. Tapi siapa yang pandai, dia tengok dia dah boleh agak. Okay, kenapa? Tak perlu nak fikir-fikir. Sebabnya kita trading nak apa? Jawab dalam hatilah. Kita trading nak apa? Nak sibuk tengok ataupun kita nak gunakan benda ni sebagai bantuan dan kita terus buat trading plan. Okay? Lagipun bukan kita nak mengajar orang pun. Kita bukan nak ambil sijil ke, nak ambil apa ke, bukan. Trading untuk orang trading nak untung je. Bila jumpa breakout candle ni,
saya pecahkan kepada 3 cara macam mana kita nak melayan dia. Senang cerita dalam kurungan buy. Pertama kena ingat sekali lagi, saya buat Trendman Cycle ni tujuan dia tak sama macam Trendman Guide. Trendman Cycle lebih kepada fokus breakout dan juga target ataupun kena stop loss. Breakout, target dan kena stop loss. Jadi kadang-kadang lambatlah breakout ni kan, sini beli lagi awal kan. Memang betul beli kat bawah ni lebih awal, tetapi tujuan saya nak nampak jelas dan saya nak buat trading plan yang mana saya rasa kalau saya entry kan, saya dah ada trading plan, dah nampak stop loss dan juga saya dah nampak kat mana target yang sesuai untuk ditargetkan. Contoh macam ketika ni lah, katalah ni breakout ni kan, dia breakout. So kat sini saya dah nampak trading plan, kat mana saya punya stop loss saya nak letak dan kemudian kat mana saya nak entry, dan saya dah nampak saya punya target. Itu tujuan Trendman Cycle. Saya pecahkan kepada 3. Yang pertama, paling obvious, as long nampak Trendman dia dah cantik. Cantik maksudnya dia at least lah berada di atas purple line. Macam ni pun kira okey jugalah, tapi nanti saya akan buat dalam bahagian kesimpulan. Nanti mungkin video-video yang akan datang lah, mungkin yang ke-10 ke-12 ke, saya akan buat rumusan yang mana yang selalu saya guna. Walaupun ni pun boleh juga dipakai, ini pun boleh dipakai. Kenapa saya kata very obvious? Kalau kita jumpa terus buy, tak kisahlah bila kita jumpa, kita tengah screen nampak terus buy, dengan syarat yang ni lah, at least dia berada harga tu di atas purple line. Kenapa saya cadangkan begitu? Contohlah macam ni, cadang begitu sebab setiap kali jumpa breakout, automatik kita dah jumpa stop loss. Yang pertama dalam trading, kita kena tahu kat mana nak letak loss kita tu kalau tak jadi. Sebab tu saya kata very obvious, you nampak ni dan boleh entry, tak kisahlah petang ke pagi ke tengah hari ke, lepas market tutup memang tak boleh lah. First jumpa terus, kalau nak elakkan daripada whipsaw ataupun orang kata macam kena tipu, pastikan dia berada di atas. Kemudian kita tunggu je lah, bagi masa dia sampai target ataupun kena stop loss. Yang kedua, bila kita jumpa breakout, memang lumrah kita lah, kadang-kadang kita jumpa lambat, esok baru nampak, breakout dah semalam, besok baru nampak. Itu normal. Kadang-kadang kita biasanya kadang kita bukannya orang yang memang nampak, kita akan buat scan tu end of day. Jadi end of day cerita dia, breakout ni kena muncul dulu, kena muncul dan close, confirm keluar B. So untuk yang terlepas pada yang pertama, cara yang kedua untuk entry, yang ini saya gunakan konsep IBXA dululah. Jadi dia nak kena tunggu yang ni close dulu, ataupun mana-mana B yang close dulu, dan kita akan entry next day. Kalau ada harga yang naik lebih tinggi daripada high dia 2 bit lah ke atas. Biasanya saya kata dulu 2 bit. Maksudnya kalau kata sen tu, kalau bawah RM1 tu 10 sen ke atas, ataupun kalau yang stok RM1 tu dia 1 sen, kira 2 sen lah, 2 sen ke atas. Senang cerita 2 bit lah, 2 bit ke atas. Reason kenapa yang macam tu, kenapa entry 2 bit ke atas, contohlah macam ni, yang dalam bulat ni. So kalau kata esok ni tak ada harga, kita takkan entry lah. Kita cuma akan entry pada hari yang ni breakout 1, 2, 3 dah. Hari keempat ni baru kita entry. Mungkin kita boleh pasang siap-siap buy order lah. Dia panggil buy stop. Saya dalam platform lupa nak panggil apa, buy stop kot. Dan buy on breakout. Okay. Reason dia kenapa kita beli lebih atas, sebab menggunakan konsep yang sama. Kalau kata harga tu nak naik, dia akan break high yang ni dan kita cuma tumpang tunggu di atas ni, dengan kita membayangkan dia akan pergi.
Breakout memang macam tu. Tak adanya kita beli breakout lepas tu orang kata okey dia breakout tak apalah kita tunggu. Tak ada. Kita membayangkan bila dia breakout kita nak dia pergi. Itu tujuan asasnya breakout. Kalau breakout dia tak pergi, nanti kita cerita kemudian. Dia kan ada tempoh masa tu kan, berapa lama kita nak hold. Dan dia punya alasan juga disebabkan kita dah nampak ada stop loss kat sebelah dia. Masih ada stop loss dekat sebelah dia. So, kalau kata kita entry 2 bit ke atas lah, dicadangkan 2 bit ke atas. Esok ataupun hari-hari seterusnya. Okay, saya tunjuk ni yang naik kena ingat tu dalam kepala, saya tunjuk yang naik. Tak semestinya benda ni sentiasa menjadi. Okay, untuk yang ketiga, setiap kali kita jumpa B, kita buat yang trailing atas itu, kalau tak nak entry juga, saya ada satu lagi cadangan yang ketiga, kita trail dia punya high. Okay, kita ambil contoh yang ini. Saya ulang sekali lagi, saya tunjuk benda yang naik yang jadi. Tak semua saya cat akan menjadi. Okay, kita nampak B, breakout. So, kita trail high dia. Kalau esok dia masih high, jangan entry. Esok dia masih high, jangan entry. Esok dia masih high, jangan entry. Bila dia dah tak buat high, okay, bila dah tak buat high, baru kita tandakan high yang paling tinggi dia pernah buat. Dari sini, B ni naik, paling tinggi, dan kita tandakan bila ada harga lepas ke atas, baru kita entry waktu ketika itu di kemudian. Tak kisahlah esok ke, lusa ke, akan datang ke. Kalau contoh macam ni, yang paling dekat ni, B dia buat high, esok terus tak buat high, okay, kita ambil satu garisan terus tandakan high dia. Cerita ni sama macam kita yang 2 bit tadilah kan. Okay. Contoh yang ni pun sama. Bila kita nampak B, dia buat high, B, lepas tu esok dia buat lagi high, kita tandakan di atas. Okay, tandakan di atas. Bila kita akan entry, bila ada harga berjaya tembus ke atas. Break Dia bukan touch, kita nak dia break. Okey, yang keempat, ini saya kata tadi 3 cara, tapi ini keempat sekadar untuk pemahaman sajalah. Kadang-kadang, bukan kadang-kadang, ini untuk bantuan. Siapa yang belajar box trading, selalunya belajar box trading, kan kita akan cari satu chart yang naik tinggi, satu hari tu naik tinggi, lepas tu kita akan buat, contohlah, kadang orang panggil box trading, orang panggil T lah, T4 lah, T5 lah, apa semua kan. Okey. So, untuk yang box tu pula, paling senang bila nampak hijau ni, dan kita akan cuba buat box. Dan gunalah ilmu-ilmu trading box tu lah. Box ke, apa orang kata T4 ke, T3 ke, T2 punya trading style tu, yang mana dah belajar. Kalau tak faham pun, saya dah pernah buat video pasal box trading. Kita gunakan B ni sebagai dia punya apak candle. Apak candle. Okay. So, ini pun sebagai apak candle. Jadi, pandai-pandailah macam mana belajar dulu nak buat box. Katalah nak buat box, biasanya orang kata buat box padam, ada yang kata pakai body sini, pakai body sini, lepas tu stop loss kat sini, ataupun ada yang kata body yang solid ni. So, untuk box trading kita boleh masuk masa dia menurun ataupun masa dia menaik. Box yang agak menarik sama macam cara yang ketiga tadi tu. Dia ada breakout. Esok kalau dia buat high dan dia tak teruskan kenaikan, ini kita boleh pilih dia sebagai box trading yang paling nombor 1. Dengan syarat ni semua dah cantik tau. Trend band ni semua dah cantik. Ini kalau jumpa hari yang kedua, dia dah buat high, ini ada kemasukan, ini confirm mesti ada volume lah, sebab saya dah set memang ada volume, ada naik. Orang kata nak bullish candle lah, apa ni, kena ada solid muruh-muzu lah, apa semua, tak apa, bagi saya tak apa, tak ada masalah. Yang penting saya nak tengok esok je, dia buat high, lepas tu dia turun. Hijau, dia esok dia nak buat high, harga turun. Hari semalam dia buat breakout, esok dia buat high dan harga turun. Saya dah ulang banyak kali So, yang ini masukkan dia sebagai box trading
You boleh masuk sama ada T4 ke T2 ke T3 ke whatever. Dan kenapa saya kata yakin? Sebab macam biasalah, kita dah ada stop loss. Setiap kali breakout ni kita dah ada stop loss. Kenapa? Tapi yang masalahnya kita tak pernah nak kira pun. Kalau kita masuk kat sini, kita tak pernah kira pun berapa rugi. Semua fikir untung saja. Oh, target ni, mesti nak untung. Sedangkan tujuan stop loss dia buat nak bagi tahu yang kita kemungkinan kalau kata benda ni tak jadi, contoh macam dengan tulisan ni kan, kalau kata kita beli pada harga close yang last ni lah, kalau benda ni tak jadi sampai kena stop loss, katalah kita dah buat stop lossnya order, kita akan kerugian negatif 7%. Ini yang selalu tak nak tengok. Ni tak nak tengok. Walaupun buatlah macam mana trading plan pun, ini tak nak tengok. Sebab apa? Dia akan nampak yang paling nak pergi atas je. Sepatutnya kita kena tengok yang ni. Sebab tu saya kata yakin benda ni boleh dibuat. Sebab kita dah tahu dah. Kita tak tahu yang dia nak naik, tapi kita tahu kalau kata dia tak jadi naik dan kena kita stop loss, kita akan kerugian lebih kurang 7.26% ataupun 7% ataupun 8% ke, lebih kurang lah. Yang mana satu lah. Tapi kita boleh nampak jelas stop loss kita kat situ. Okay, so itu saja untuk cerita breakout. Saya nak cuba cerita pasal yang lain pula, mungkin pullback dalam video-video akan datang. Assalamualaikum, bye-bye.